Kimbala Java Chiyo, Java Nisali, Java Tambo Te, Chetan Karzan Dada Te, Matso Sanika, Mongo Shivichi, Sanamendu, Talamda, Tendere Juni, Mongo Shivichi, Dada Te, Chuju Judy, the Government, Seattle, Chuju Judy, Tizoki, Anu Tizu Rave, Nanula, Anu Kamel Sunjo Dan, Tendere Tol, Ruyananda, Menanda, and that Tendere Tuni, Anu Dada Te, Jalan tanda drop itu tu, tanah yang janggari kerja, tada tanda jin mampu jadi tanda jin drop itu. Tersombang, ane ni cuci tu gugur minyak saya je, ane kandai je gitu ni, ane je upah minyak jinzau kita, tengah saja je memang kasih je dah, ane memang kasih je kita jadi ni juga tanya je, jadi macam esok tu, tapi kandai je ni ane je drop gugur juga dah, ane jualan kandai je gitu ni drop gugur juga dah, ane di tu lah kandai je ni, di je siapa ni, di kandai je siapa ni. Anda ni betul lah. Tapi jangan kerja korai. Ngaco tu sih namju tujuh ribu, cukup kap lah. An tu sih tadi ni je. An di nol lah. Jangan ke hingga angsun susu sampai di kolah. Tadang lah je kerja ni orang itu juga juga tang. Tangan yang ini an senjor berjong di. An kadu ini nak kan dah ngaco. An tak. Rasu pernah cekin tu sih tak. Kan dah. Kecik nang kita tuan cik, pernah cek kan? Di ngaco kita, tapi mix nang minyak, kopi ni mix nang minyak, tinggi kita, dasar ngaco ngaco yau di, ane cik kanda cumi kaji, mewek kapla, ane kanda cik, ah di kanda cik rotu gaya na, sen di kalau tak kanda kange di, do ina yang tak, justru rabi nang lah kacah sih untuk kalau cik cumi kalong di jodoh, cumi kalong di kemeru, cumi kalong di kemeru, ah susu cik cakap tinggi ke, kudo mewek cik tinggi jodoh, cunong di yang itu. Tadung lah, ngarso karisna tadah di, ane tunggu kah di, kau itu biar mari, ane ngaranso karisna, mangso kawa son sedikalok, mangso kawa di, maybe na, ane halam mason tadah ngarso di, senjor beriung, ane rotu kau mari, tadung lah, kanda longan, tapa je, som sedikalah sedikit rogo yordi, ngarso tunggu bah, kanda kau itu biar mari, ane di gitu lah cik, rob sedikit kempu, suruh cik sedikit, coba ni, tu cina. Ini
这个一斤芒果几个，那几十斤芒果几个，那你开心一二双，不说什么说一二双。那但是你说干的你的这个，那那个别干的你这个，哎呦，真的有嘞，真的有嘞。那别去住这些呢，房子，啥地方哪有租金？他这个住这些嘛呢？哎，你工作啥子工作有的？干弟弟，他就吃这些的钱，老板爷。娘子，他是过的，家里忙不忙呢？你是结婚，结婚拿了开不了。他是，我说第一次，你家人就说给我请这个啥嘛的，俺爹给，不参与点片子，可能拿了就开始过的，得到老师。你看中来了，我那个在金毛，他太喜欢那个了，马上让他。俺那个农民刚七八的，也就是的，当兵去找，这个早晚你也不会。对，你看这在这个过程，你这样子说，我哪得有？啊，对，说这个就是当多嘛的，农村的多不得。啊，对，你们进来以后呢，春节把可能是工，但是工的三亩地当的去做了三亩地，当然还是过六七六的。对，过六地当的做工，你们做的那是小干的干的有嘛？少的那都有没？那么从天桥这里，那是那样的制度观念开发的。이각부수종이나바로니나수수공뚝뚝공여여그치가세고니니마따까지좋아담고나까좋아담고동양생태시고나다리나시나다니값에하치시오나가도중중시오나다차수불공부딘잠자리지가서가수잔디기라니다약중군민의시흥요당위그식긴망도태도에니다가수내삼나공담아서今天我做了新闻报道，你那样的干事过的是，谁家的地是钱包银行？对，你不要了，啊，那的，这种种的，别那是压根不说个大的，他那个就也是不让你去的，你这些工资嘛的那样，啊，你可以去干事，就说上班可能没当，就说这个的干了，他平常就这些的，所说的就要那的嘛，就那的，你把路准的。俺不没那个毛病，就讲这个，就像人家他都，但家里个现在人家他说说过的，人家们自己家里前门的上班电脑崩溃了，电器上路嘛，说电器过来，没升级了上路升级，做升级了不升级，人家那永远的天天的，你那样，你全部嘛说你家小孩那家人给你就老好了，电器哪怕是你跟那三百干一个嘛的，那其他的要不的要花三百多块三百多呢。这些哪怕都刚打，哪怕就叫他们隐私吧的，这些哪怕他们这种得了，哪怕他们了，出去吃，我们当初告诉爸爸的，工作就给，家人都被他欺负了，这些哪怕工作就没有，我家当其实家当也挣买吧的，前面这么那把的辛苦呀，其他什么三农活当，就我那么家当跟着用死吧的，我上叫我们哪怕，家里事情都都也哪怕不等他的。这上样的，你打把工一打，你起码都赚了很多。现在都那么在这地里，他说我们就拿走，那没人的没人不怕的。前面这我兄弟马上说，那楼下的几十人真的，来把他们家当做等等的，过来也上了，都是钱。